satu yang betul berkaitan dengan perkara-perkara yang perlu diberikan perhatian oleh pihak Kerajaan Persekutuan adalah lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang yang sekarang agak sesak. Kami memang harap bahawa pihak kerajaan negeri boleh diberikan peluang untuk melihat atau menyaksikan projek pembesaran lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang supaya kita dapat terus menjana pertumbuhan pelancongan. Tahun lepas ada sebanyak 6.7 juta penumpang di lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang yang melebihi kapasiti lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang sebanyak 6.5 juta penumpang. Bilangan penumpang dijangka akan bertambah. Lebih-lebih lagi apabila Pulau Pinang mendapat tempat sebagai satu destinasi pelancongan terunggul apabila CNN telah meletakkan Pulau Pinang di antara 17 tempat yang paling baik untuk dilawati di dunia. Dan daripada 17 tempat yang paling baik untuk dilawati di dunia, Pulau Pinang muncul nombor 2. Ini adalah hasil bukan sahaja daripada kerajaan negeri tetapi juga daripada pihak yang berhormat Menteri Pelancongan yang telah berusaha untuk mempromosikan negara Malaysia termasuk juga Pulau Pinang di persada antarabangsa. Dan sekiranya pelancongan bertambah di Pulau Pinang, ia juga akan bertambah untuk keseluruhan Malaysia. Oleh sebab itu, kami harap bahawa pihak Kerajaan Persekutuan bolehlah memperbesarkan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang. Tidak ada masalah sekiranya pihak Kerajaan Persekutuan nak bina lapangan terbang antarabangsa baru di negeri-negeri lain. Tapi kami tidak faham, apabila negeri-negeri lain tidak ada kapasiti, mengapa kalau nak bina, terus bina, tapi mengapa tidak besarkan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang yang telah melebihi kapasiti dengan penumpang yang kian bertambah? Saya harap Yang Berhormat Menteri Pengangkutan bolehlah menjalankan tugas beliau sebagai seorang menteri untuk semua rakyat Malaysia dan bukanlah ingin membalas dendam politik atau menghukum rakyat Pulau Pinang kerana tidak mendapat tempat dalam hati rakyat Pulau Pinang. Tolonglah lihat dari sudut kebangsaan kerana ini akhirnya akan memberikan manfaat kepada seluruh rakyat Malaysia. Apabila Pulau Pinang mendapat tempat nombor 2 dalam 17 tempat yang paling baik untuk dilawati oleh CNN. Ini CNN, ini bukan RTM. Ini juga mengharumkan nama Malaysia kerana Pulau Pinang sebahagian dari Malaysia. So, oleh sebab itu kami harap dengan segera besarkan lapangan terbang antarabangsa Pulau Pinang.